الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا اللهم يسر ولا تعسر رب من بالخير اللهم أفتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم فقهنا في الدين وعلّمنا التأويل فقهنا في الدين وعلّمنا التأويل إن شاء الله كتاب سبون بلي ناجيا كتاب مغني المحتاج شرح كبار كتاب منهج الطالبين الذي كرّع ودُرسه الإمام الخطيب الشربيني رحمه الله سبحانه وتعالى ونفعنا الله بعلمه في الدارين آمين كتاب <coughs> uh, kita masih lagi dalam uh, perbincangan berkenaan dengan perempuan mustahabah. Yang mana perempuan mustahabah uh, sebelum daripada dia sembahyang, wajib dia kena basuh kemaluan dia. Lepas tu, uh, wajib dia kena meletakkan kapas di dalam kemaluan dia untuk menghalang darah keluar ataupun untuk mengurangkan darah keluar. Tapi dengan syarat kalau dia tidak berpuasa. Yang keduanya adalah tidak mengganggu dia, tidak rasa ter, terganggu. Kalau dia sedang berpuasa, maka tidak boleh dia meletakkan kapas. Ataupun kalau dia rasa terganggu, maka tidak boleh dia, eh, maka tidak wajib dia letak letak kapas. Baik, uh, jadi apabila dia letak kapas, uh, kalau sudah Memadai dan mencukupi dengan letak kapas Maka tidak perlu Cawak Tak perlu balu, Tidak perlu ikat uh, Tidak perlu bercawak Tapi kalau sekiranya Masih lagi diperlukan untuk ikat dan bercawak Maka ketika tu dia kena pakar lah. uh, Okay Katanya Kita-kita <tuh>. uh, sama mana qala fil majmu' yang asal dikatakan eh? dia kata kalau sekiranya dia melewatkan sembahyang kerana masalah sembahyang maka ia tidak memberi mudarat dan jika tidak begitu wa illa jika tidak begitu maksudnya dia melewatkan sembahyang bukan kerana masalah sembahyang maka ia memberi mudarat mengikut al sahih okey tu mengikut as sahih muqabil al sahih lagu mana wa thani Wathani ni panggil muqabil as-sahih la yadur tidak memberi mudarat kal mutayamin. Lepas tu qala fil majmu'. Gitu kan? Telah berkata oleh Imam Nawawi fil majmu' di dalam kitab Majmu' Syarah muhazzab Dia kata apa Kata Imam Nawawi. Jadi Imam Nawawi dalam kitab Majmu' ketika membincangkan masalah ni, Imam Nawawi datangkan dua pandangan ataupun Imam Nawawi sebut perselisihan di kalangan ulama mazhab Imam Syafi'i dalam permasalahan ni. Tapi pandangan mu'tamad adalah pandangan yang pertama. Uh, Okey, jelas kan? Maksudnya kalau melewatkan sembahyang setelah daripada berwuduk bukan kerana masalah sembahyang maka ia memberi mudarat. Maksud memberi mudarat kena ambil wuduk semula. Bih. Qala fil majmu' dalam berkata Imam Nawawi dalam kitab majmu' wa haitsu aujibnal mubadarah sekira-kira kita mewajibkan akan bersegera. Kan di sana ada pandangan yang mengatakan tidak wajib bersegera. Tidak gitu. Sama dengan orang yang bertayamu. Tapi pandangan mu'tamad mu wajib kena mubadarah. Okey, jadi sekiranya kita mewajibkan bersegera maksudnya kita ambil atas pandangan mu'tamad. Mu Qala al-Imam telah berkata oleh Imam Imamul Haramain Al-Juwayni Zahabah zahibu na min a'immatina telah berpandangan oleh beberapa orang yang berpandangan ya tu zahabah zahibun maksudnya di sana ada beberapa orang, orang yang berpandangan min a'immatina lah, daripada imam-imam kita imam-imam kita ni maksudnya ulama-ulama besar dalam mazhab imam syafi'i jadi imam di sini adalah mayuqtadabih mereka yang diikutkan dengannya itu makna imam Imam ni adalah seorang yang dijadikan ikutan. Jadi seorang yang dijadikan rujukan dalam masa Imam Syafi'i. Baik. Jadi kata Imam Al-Hawramain, uh, di sana ada beberapa orang ulama yang besar dalam masa Imam Syafi'i yang dijadikan ikutan dan rujukan. Mereka berpandangan ilal mubalaghah. Kan kena kata, kata bersegera kan? Lepas daripada uh, berwuduk, mesti kena mubadarah. Maka dalam Mubadarah ni sebenarnya ulama mazhab Imam Syafi'i terbagi kepada dua pula. Ukuran mubadarah ke tidak ukuran mubadarah? Ukuran segera saat ni tu. Cepat lepas daripada berwuduk kena semayang lalu. Kena semayang lalu ni adakah lalu tu tak boleh nak tak boleh buat benda langsung? Tak boleh buat benda langsung ataupun kalau sikit benda? Uh, ilal mubadarah. Tak, tadi mubadarah tadi. Rasa tak? Ada mubadaroh Ya, ada mubadaroh, ada mubadaroh Okey, boleh, boleh. Sekarang ni, Tengok uh, dengar modek. Kita guna perkataan mubadaroh Mubadaroh bersegeri. Mubadaroh cepat-cepat. Uh, Berlebih-lebihan uh, di dalam bersegeri. Okey. Sekarang ni lepas daripada berwudu, wajib bersegeri sembahyang. Perkataan mubadarah ni maksud dia mubadarah segera. Lah. Adakah mesti kena cepat-cepat sungguh? Ada oleh belenguh sikit pun atau kalau sikit-sikit tak apalah dimaafkan. Di sini ada dua pandangan. Yang pertama kena mubalaghah fil mubadarah. Ha. Okay, Bagi boleh faham. Mubalaghah fi al mubadarah. Boleh faham? Yang pertama, yang keduanya mubadarah tapi kalau sikit-sikit, tak ada masalah. Dan sikit-sikit tu, ukuran dia bagaimana? Ukuran dia adalah seperti benda. Uh, tempoh di antara dua sembahyang pada jamak takdim. Kan kita lepas daripada sembahyang suhu, kita nak sembahyang suhu, kalau nak jamak takdim, mesti kena benda. kena mualak. Jangan putus mualak. Okey, boleh faham? Kadar mualak ataupun kad, tempoh yang memutuskan mualak, di antara dua sembahyang tersebut sebenarnya berlaku perbezaan di kalangan ulama mazhab Imam Syafi'i. Namun pandangan yang masyhur adalah jangan telus dua rakaat sunat yang ringkas. Jangan telus di antara sembahyang Zuhur dengan sembahyang Asar dua rakaat sembahyang sunat yang ringkas. Okey jelah tak? Jadi pendek kata mubadarah saat itu ada ulama kata kena mubalaghah fil mubadarah. Nah, boleh. Ada sebagian ulama kata tidak tidak wajib mubalaghah, hanya wajib mubadarah. Kalau hanya sekadar, benda sekadar antara wudu dengan sembahyang saat ni tu, tak siapa pun dua rakaat sunat yang ringkas, maka masih lagi dinamakan sebagai mubadarah. Jelas tak? Jelas tak sebut tangan? Mubadarah dengan mubalaghah. Hmm. Baik. Okey, itu maksud dia. Zahaba zahibuna min a'immatina ilal mubalaghah. Ah, jelas tak? Wa akharuna al-fasl al-yasir. Dan telah memaafkan. Maksud dia memaafkan. Jadi uh, maksudnya hanya kalau kadar ni maaf lah, tak ada masalah lah. akharuna, uh, akharuna maksudnya a'immatun akharuna, imam-imam yang lain. Maksudnya di sana ada kelompok yang kedua yang memaafkan al-fasl al-yasir akan perceraian yang sedikit. Okey, boleh faham? Maksudnya tidak di, tidak diwajibkan mubadarah. Kalau sikit sangat perceraian di antara berwuduk dan sembahyang maka ia dimaafkan. Ah itu maksud wa ta fara'a al-fasl al-yasir. Dan dabit di ukuran dia lagu mana? Wa bi biqadri ma baina salatayil jama' Okey boleh faham. Dan babik ni ukuran ni adalah kadar barang yang di antara dua sembahyang jamuk. Jika apa dak sembahyang jamuk benda ni? Perkataan al-jam'i secara mutlak. Faham? Dia tidak takyidkan dengan jam'i taqdim ke jam'i ta'khir. Sebab dia sebab kan hasyiah bukan matang. Ni syarah, ni bukan matang. Jadi syarah ni bukanlah untuk mubtadiin syarah bukan untuk mubtadiin. Sama ada untuk syarah ni untuk mutawassitin, untuk orang, orang yang tinggi dah sikit pengajian dalam fiqh. Jadi orang hak yang mutawassit telah ada maklumat asas dalam kepala dia. Hak yang disyarakkan wala semayam dia. Jamuk dia. Jamuk takdim. Manakala jamuk takhir tidak disyarakkan wala. Okey boleh faham? Syurutu jam'i taqdimi arba'ah. Syarat jamuk takdim ada apa? Ada pak al-buda'atu bil ula kena mulakan dengan semayan yang pertama waniyatul jami' fiha niat jamak di dalam semayan pertama lepas tu wal muwalatu bainahuma takdak gitu dan muwalat di antara keduanya dah ingat dah tak? lama nak balik cuti <laughs> kena ulang balik ya. ngapa-ngapa tu dia kena ulang balik <clears> tak <throat> ulang tak ingat eh <laughs> okey alif ha adalah reng daripada benda intaha. Intaha ni habis dah. Perkataan Imam Nawawi dalam kitab Majmu'. Kerana Khatib Asy-Syirbini dia telah menakalkan perkataan Imam Nawawi. Jadi dia tulis hak di sini adalah ringkasan daripada intaha. Ni penghujung apa hak yang aku nakalkan perkataan Imam Nawawi dari di dalam kitab Al-Majmu'. Habis. Lalu tu kata Khatib Asy-Syirbini. Okey nak pegang hak mana ya? Nak pegang mubadarah fil mubadarah ke ataupun nak pegang pandangan yang kedua katanya wayam bari i'timadu dan sayugia berpegang asani yang kedua nah okay, boleh faham maksudnya sayugia berpegang kepada pandangan yang kedua maksudnya khatib asy-syirbini dia mentarjihkan ataupun dia mengambil dia menganggap pandangan yang kedua adalah pandangan mu'tamad. Faham? dia menganggap pandangan yang kedua adalah pandangan yang mu'tamad. Itu maksud wa yang bagi i'timadu thani. Okey, habis. Berarti situ, Katanya, wa khurujud dami bila taqsirim minha. Kita ana minhuma. Bukan, bukan minhuma. Minha. Kita ana minhuma. Kita ana ni kita baru ni. Uh, dan kita masa masa Ana anda beli di uh, di Syria dan kita, kita ni baru uh, baru ditahqiqkan masa Ana beli ni antara cetakan terbaru lah ni uh, tapi banyak lagi hok yang terbaru hot yang baru pula keluar hmm. tapi ada juga kesalahan dan kesilapan cetokan uh, masa dia dah, dah banyak kan hok kita buat kecil pun tak tahu banyak mana padahal kita buat kecil je pun banyak kesilapan kita lagi hok yang besar Wa khurujud dami bila taqsirin minha la Okey, kalau dia baluk dah, dia letak kapas dah. Wak molek dah. Tiba-tiba masih lagi keluar darah. Meleleh lagi keluar darah. Banyak sangat darah keluar. Maka kata ulama kadang-kadang keluar darah ia memberi mudarat, kadang-kadang tidak memberi mudarat. Ukuran memberi mudarat ataupun tidak tengok. Ada kecuaian daripada dia ataupun tidak. Okey, boleh faham tak? Kalau ada kecuaian daripada dia, maka memberi mubarak. Kalau tidak ada kecuaian, tidak memberi mubarak. Dah, bagaimana nak dikatakan berlaku kecuaian ataupun tidak? Kalau orang puang tu buat sebagaimana yang disebutkan. Letak dah kapas. Balut molek dah. Tapi, tapi masih lagi keluar juga darah. Maka ia bukanlah kecuaian daripada dia. Maka ia tidak memberi mubarak. Tetapi kalau dia buat lebih kurang, ataupun memang dia tak tak kapas pun sebab darah nak tak ngalir ngali keluar dia tak tak, tak, tak kapas benda pun dia tak paluk benda pun tak ada masalah boleh sebab darah dah keluar darah ada dalam faham darah tidak mengali keluar siapa ke sembahyang lepas daripada sembahyang darah dah keluar okey selesai tetapi kalau tiba-tiba tengah sembahyang darah keluar ataupun sebelum sembahyang darah keluar maka ia memberi mudarat kerana dia ada benda ada kecuaian daripada dia Okey, nampak kan? Jelas tak? Katanya wa khurujud dami bila taqsirin minha dan keluar darah. Khuruju mubtada. Apabila dia mubtada, kita kena cari khabar kat Supaya kita faham apakah yang dimaksudkan daripada perkataan ini. Keluar darah bila taqsir minha tanpa taqsir kecuaian daripadanya daripada al la yadur tidak memberi mudarat. Maksudnya keluar darah ni siapa ke keluar daripada pembalut dia. Okey boleh faham? Kalau keluar darah duduk di atas kapah tu duduk atas kapah yang diletak ataupun atas pembalut tu tak ada masalah lah tu memang betul lah sebab untuk mengelok hmm. darah keluar kan katanya fa in kana khurujuhu li taqsirin fi syaddi wa nahwihi kal wudu'uha Maka jika adalah keluarnya. Kerana kecuaian pada syad, ikatan. Wanahwihi dan seumpamanya. Ia ikat lebih kurang saja. ikat macam tak mau ikat. Dan seumpamanya asyad. Contoh kalau hashwi seperti memasukkan kapas. Eh, ia nak letak kapas. Sepatutnya dia ke, le, kena letak kapas. Okay, sebagai contohkan. Ia letak lebih kurang je kapas. Nah. Ketika tu bau pada Jawab bagi In, uh, maka batal wuduknya. Batal wuduk. Wuduk dia batal. Wa kada in kanat fi salati. Dan seperti ini seperti wuduknya. Salatuha yeah. sembahyangnya in kana fi salatin jika adalah ia dalam sembahyang. Kalau benda tu berlaku dalam sembahyang maka batal sembahyang. Kalau tidak sembahyang lagi batal wuduk dia. Jadi apabila batal wuduk dia kena ambil mula. Kalau semayang dah selesai dah semayang, semayang selesai lah. Cuma batal wuduk dia dengan maksud tidak boleh dah dia nak buat semayang sunat. Okay, nampak kan? Katanya waya betul aidan wuduha bisyifai in tasada bi Dan batal juga wuduknya. Wuduk al-mustahadah batal bisyifa tak elok pada yang betul Batal dengan syifat Apa ni syifat? Kan kita ada ayat syifat Kita biasa dengar ayat syifat kan? Dengan sembuh Kan istihadah ni dipanggil dia Darah penyakit Faham tak lagi? Jadi bermakna Maksud sembuh adalah Bertinah darah Dah keluar dah darah istihadah Itu maksud sembuh Okey jelah Jelah tak? Apa maksud syifat saat ni tu? Nah, dengan sembuh. Batal juga. Wuduknya dengan sebab sembuh. Berarti dah lagu. Batal wuduk. Ha, nah, yelah. Faham tak, Mi? Darah berarti. berarti tak darah berarti. Okey, sekarang ni. Orang puan keluar darah istihadah sebab dia. Sebab ada penyakit. Sebab tu cakap kita benda darah istihadah darah. Penyakit. Bukan darah normal. Bukan darah kebiasaan yang keluar daripada perempuan. Sebab lebih daripada tempoh darah biasa. Okey, jelah. Jadi, apabila kata sembuh daripada penyakit tersebut, ia memberi maksud darah tu berhenti dah daripada keluar. Okey, jelah. Jadi, masa dia ambil uduk, darah ada. Dia basuh, dia letak kapal, darah ada. Okey, jelah. Lepas daripada selesai tu darah berhenti. Sembuh dah eh. Maka batal wudu, batal wudu. Jelah. Katanya wa ini tasalla bi akhir. Dan jika bersambung ia ia kembali kepada syifa. Bi akhiri bi akhiri Di akhir wudu dia. Walaupun bersambung benda syifa saat itu tu pada akhir wudu dia. Dia tidak bersambung syifa pada akhir wudu. Habis wudu tak berhenti. Okey dia sedang berwuduk masa darah keluar sedang berwuduk habis je wuduk darah pun berhenti okey jelas Batal wuduk ni nah dah lagi Dapat apa dia sebut masalah ni sebab dia takut orang faham takut orang faham kan ni hak yang membatalkan wuduk adalah keluar darah selepas daripada wuduk nah ha. jelas tak jelas tak Hak yang membatalkan wudhu adalah keluar darah selepas daripada wudhu. Sebab darah kah keluar daripada kemaluan Jadi ketika mana syifat saat itu datang betul-betul setelah daripada wudhu. Penghujung wudhu berlaku syifat. Okey boleh faham? Jadi bermakna di antara syifat dengan berwudhu tidak diselangi oleh darah di tengahnya. Betul tak kita? Di antara syifat dengan wudhu tidak diselangi oleh darah di tengahnya. Faham? Takut orang faham kata dah tak ada darah. Diselangi di antara syifat dengan wu, dengan wudhu. Maka tak batal wudhu. Sebab yang membatalkan wudhu benda Keluar. Eh, faham tak lagi? Faham tak lagi? Kena tak faham ini? Tak nampak mana? Okey. Okey, kita nak Eh, uh, benda? Bela. Dia darah, ada darah istihabah. Okey, apabila ada darah istihabah. Maka sebelum daripada dia semayang dia basuh kemaluan luang dia. Lepas tu dia letak kapas. Sebab dia puasa. Tak, tak ada masalah dia. Uh, tak sakit benda tak terganggu benda pun. Dia letak kapas. Dia pun uh, pakai bodeh pulak ke ataupun uh, pakai spender. Okey, selesai. Lepas daripada tu, <coughs> uh, dalam lebih kurang dalam dia pun semayang. Okey, dia semayang. Lepas daripada semayang Acu dia nak semayang sunat Okey Jadi bermakna di di, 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 antara Wudu Jauh dah Jauh dah kan Maksudnya masih lagi ada darah Lepas daripada tu Lepas tu nak, nak semayang sunat Eh Tak ada darah dah Dia rasa tak ada darah dah Rasa tak tubik dah Okey boleh, boleh boleh faham Jadi bermakna Sembuh dah Maka ketika tu batal wuduk dia batal wuduk dengan sebab sembuh. Satu. Yang kedua. Hak yang disebut ini tasada bi akhirihi. Berlaku sembuh saat ni tu. Sembuh saat ni tu pada penghujung wuduk dia. Sajalah. Nah Khazan ni jauh di antara sembuh dengan uduk. Okey. Habis dia ambil wuduk, berhenti dah kau. Sembuh dah. Habis dia ambil wuduk, sembuh. Maka kata ulama walaupun begitu tetap batal wuduk dia. Boleh faham? Boleh faham? Dan beza lagu mana masalah yang kedua dengan masalah yang pertama tadi? Eh, saya tu awak tak faham kan? Beza lagu mana? Bezanya kalau masalah yang pertama tadi di antara wuduk dengan sembuh darah keluar tak celah tu. Darah keluar. Nampak kan? Hak oh, ni di antara sembuh dengan wuduk Darah keluar ke tak? Ada ada darah tak? Kakak bodoh kan sembuh pada penghujung wudu, Tak ada darah lah. Jadi maksudnya tidak diselangi oleh darah di antara wudu dengan sembuh. lah. Maka untuk mengelak daripada tersilap faham. Nanti mana? Eh? Untuk mengelak daripada tersilap faham. Takut difahami yang membatalkan wudu adalah diselangi oleh darah di antara wudu dengan sembuh maka kata ulama hak ah tu tidak disyarakkan bahkan kalulah sembuh bersambung dengan penghujung wudu yang mana tidak diselangi oleh darah di antara wudu dengan sembuh tetap ia membatalkan wudu jelah jelah nampaklah Itu dia wa yabtulu aidan wudu'uha bisyifai wa in dan batal juga wuduknya dengan sembuh walaupun bersambunglah ia asyifa as bi akhirih bi Jelah -akhiri wudu'iha ha? Allah rabbi ah ha, dia kitab-kitab lama gini payah eh uh, payah uh, tarik nafas ah ha? uh, tapi kalau pahang tu Allah rabbi rasa sukanya kalau pahang uh, kalau pahang rasa suka <coughs> Katanya wajibul wudu'u li kulli fard. Wajib berwudu untuk setiap fardu. Pati boleh eh? Wajib berwudu untuk setiap fardu. Dan setiap solat fardu. Sama juga wajib berwudu untuk setiap tawaf fardu. Sebab tawaf dia sama dengan sembahyang. Di fardu dia ada fardu sembahyang lima waktu. Dan di sana ada juga fardu yang selain daripada semayang lima waktu. Benda hak yang selain daripada semayang lima waktu, uh, nazar. Sebab tu dia kata, walau manzuran, Ay, walau walau kanal fardu itu mangzuran. Walaupun fardu itu adalah fardu yang dinazarkan. Kau okay, boleh faham? Amin. Uh, amin dia bernazar. Kau dia dapat sekian, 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 sekian. Dapat sekian, sekian, sekian. Nazar. Uh, kerana Allah wajib di atas aku semayang lima kali. Oh. Tapi tak ada tak ada istihamah. <laughs> ha. Jadi orang puas lah dia nazar gitu lah. Ha, dia Hai, hey, boleh batu wang kajian pula. Lima eh, ribu pula. Contoh lah. Ha, uh, kajian lah pun ribu. Contoh je. Baik. Boleh batu wang kajian pula tu ni. Uh, boleh tak ni? Eh. Kau tengok kerja. Kau deh. Baik. Jadi kalau batu kajian bagi bulog ni, ha, aku nak mayang siapa ke lima kali. Wajib atau aku semayang lima kali. Setiap kali tu pak rokaat. Maka tu dipanggil semayang mengzur. Okey. boleh faham? Fardu mengzur yang dinazokah. Maka kena Berapa kali orang puas tu, Kena ambil wudhu Lima kali Untuk setiap satu semayang Sebab dia kata Wayajibul li kulli fardin Walau manzuran. Kal mutayamin Bandingannya Seperti orang yang bertayamun Orang yang bertayamun Wajib dia kena bertayamun Untuk setiap fardu. Sebab dia Wajib dia berwudu Untuk setiap fardu. Sebab dia Libakail hadas Kerana Bakail hadas Kekal hadas dia Hadah dia ada sokmo. Nanti okay, boleh faham. Sebab itulah wajib dia kena berwuduk untuk setiap fardu. Dah apa harus satu fardu. Dah hadah ada sokmo. Wa innama juwizatil faridatul wahidatu darurah. Sesungguhnya diharuskan fardu yang satu itu kerana darurah. Dia okay, boleh faham? Manakala fardu yang kedua tidak ada darurah dah. Dia boleh buat pulak. Okay, maksudnya dia boleh berwuduk pula. Ha, kan wuduk ni dipanggil taharah darurah kan? Okey apabila dikata wajibul wudu li kulli fard maka bermakna kita faham kalau naflun sembahyang sunat maka tidak wajib untuk setiap sembahyang sunat satu wudu. katanya wa kharaja bil fardi an nafl. Wa kharaja bil fardi nafl. Dan keluar dengan al fardu oleh sunat. Maksudnya tidak wajib untuk setiap sembahyang sunat ambil wudu. Cukup satu wudu dan boleh buat beberapa sembahyang sunat. Katanya falaha ay fa lam lil jawaz. Maka harus baginya al mustahabah an tatanaffala dia melakukan sembahyang <Sess> sunat masyaat kadar hak yang dia kehendaki. Bilangan hak yang dia kehendaki banyak mana dia nak no, dipersidakan. Bi wudu'in dengan satu wudu'. Uh, boleh dia buat semayang sunat. Banyak mana hak yang dia nak. Dengan satu huru. Faham? Jelas tak? Lepas tu semayang jenazah. Kalau nak semayang jenazah. jenazah nak jenazah. Ramai orang mati kapung dia. Ha, uh, ramai orang mati. Macam kita ramai ni. Hari Jumaat baru ni. Dua orang mati kan? Ha, uh, dua orang mati. Semayang sebelum, eh, uh, sebelum Jumaat. Sebelum Zohor lah. Tak ada Jumaat baru ni kan? Lepas, lepas Zohor. Baik. Jadi orang puan nak bayang. Apa boleh tak mayak-mayak? Boleh. Tak ada masalah boleh je mayak banyak. Maka kalau dia nak semaya dua, dua, kali semayak-mayak ataupun tiga kali semayak-mayak ada kos setiap kali semayak-mayak Dia kena ambil wuduk. Kata ulama mazhab Imam Syafi'i tidak. Semayak-mayak, fardu kifayah. Maka dia mengambil hukum sembahyang sunat. Satu wuduk boleh dia sembahyang beberapa sembahyang jenazah. Sebab tu dia kata kan wa taqaddama an salatul janazah hukumhanna filah dan telah terdahulu telah lepas dah bahawasanya sembahyang jenazah telah lepas pada bab tayammum taqaddama ai fa fi ai fi bab tayammum dalam bab tayammum bahawasanya sembahyang jenazah hukmuhah hukumnya adalah an nafilah sembahyang sunat okey jelaslah ha? katanya <coughs> wa kadza dan seperti ini Maksudnya seperti ini. Maksudnya adalah yajibu li fard wajib berwudu untuk setiap fardu. Seperti itulah. Sebagaimana wajib berwudu untuk setiap satu fardu seperti ini juga tajdidul isabah di kada khabar muqaddam tajdidu mubtada muakhar membaharukan pembalut. Okey, wajib dia kena uh, berwudu untuk setiap fardu. Sama juga wajib kepada dia mentajdidkan. Apa benda mentajdidkan? Memperbaharukan al-isabah pembalut saat itu. Saling semula. Okey, itu cakap kita. Benda? Saling semula. Faham? Wa ma yata'allaqu biha dan perkara adakah isabah saja? Pembalut saja? Tidak. bukan pembalut saja. Bukan wa ma yata'allaqu biha dan perkara hak yang bersangkut paut lah ia ima biha bil isabah apakah perkara hak yang bersangkut paut dengan pembalut saat ni tu min ghaslin wa hashwin basuh hashwin meletakkan kapas kena basuh mula letak kapas mula baluk mula okey boleh faham uh, fil asah ni mengikut kaul yang yang asah sebab dia qiyasan ala tajdidil wudu. Kerana qiyas di atas memperbaharukan wudu. Uh, <coughs> Jadi diwajibkan memperbaharukan wudu untuk setiap fardu maka sama juga perkara-perkara yang dibuat yang dibuat sebelum ihtiyat kita guna istilah ihtiyat kan ikhtiar yang dilakukan sebelum daripada wudu juga wajib diperbaharukannya uh, kerana untuk menyamakan ia dengan wudu itu makna qiyasana ala tajdidil wudu okey jelah apabila kata fil asah bermakna di sana ada muqabil al asah faham tak lagi muqabil al asah lawan bagi pandangan al asah wathani okey wathani ni pandangan yang kedua ni muqabil al asah la yajibu tajdiduha dia kalau muqabil asah pandangan tu kuat. Pandangan tu kuat. Tapi pandangan mu'tamad mu adalah pandangan al-asah. Dah boleh beramal dengan muqabil al-asah. Tapi daripada sudut fatwa, kena fatwa pandangan hak al-asah. jadi apabila kata boleh, kalau orang berlaku memang dia ambil pandangan hmm. yang kedua. La yajibu tajdiduha. Tidak wajib men tajdidkannya al-isabah. Nah, cukup tajdidkan wudu sahaja. Okey, boleh faham? Jelas tak? Okey, alasan pandangan yang kedua sebab dia. Sebab dia tidak wajib mentajdidkan al-isabah. Sebab dia li'annahu kerana sesungguhnya la ma'na lil amri bi izalati najasati ma'astimrariha. Tidak ada faedah. Itu la ma'na. Tak ada faedah. Lil amri uh, suruh perintah bi najasati dengan menghilangkan najis ma'astimrariha sedangkan najis saat itu kekal Berkekalangnya anda jasa ke tidak tadi ha ke tidak pandangan yang kedua kata kan pandangan yang kedua kata dak wajib saling semula baluk saat ni dak apa-apa dak dak wajib saling baik sebab tak ada faedah pun diwajibkan ataupun diperintah suruh hilangkan najis sedangkan najis masih keluar masih istimrar ah ha, maksudnya masih berkekalan keluar okey jelah nampak kan ha, baik itu ha, maksud li annahu la ma'na lil amri bi izalati an najasah tidak ada perintah menghilangkan najis dia tidak menghilangkan najis ya? dia kita salin semula tu tujuan dia. untuk menghilangkan najis Najih yang telah ada. Najih yang akan datang tak apa. Lah. yang lepas dah. Ha. Tak ada pedoh. Sedangkan ma'astimrariha. <tip> serta istimrarnya an-najasah. Jelah kan? Jadi. Okay. Jadi bermakna masalah mentajdikan isabah. Wajib ataupun tidak berlaku khilaf. Mengikut al-asah wajib. Muqabil al-asah tidak wajib. Okey. Al-asah Alasan dia adalah kerana qiyas di atas tajdid al wudu. Mukabil asah, alasan dia adalah kerana tak ada faedah pun. Suruh menghilangkan najis sedangkan najis berkekalan keluar. Nampak? Tapi katanya wa mahallul khilaf. Tempat khilaf. Dia tidak khilaf saat dia. Dia tidak khilaf saat dia. Khilaf di antara al asah dengan mukabil al asah kan? tempat khilaf saat ni tu adalah idha lam yadh dam apabila tidak zahir dam darah ala jawanil isabah atas tepi-tepi kepada pembaluk. eh uh, tu ketika tu berlaku khilaf kalau tidak zahir tidak nyata tidak jelas darah di tepi-tepi kepada pembaluk. okey boleh faham sudut-sudut pembaluk tu jadi bermakna kalau zahir darah jelas darah ada di tepi pembalut maka ketika itu berlaku khilaf ke tak? Tak berlaku khilaf. Sepakat mengatakan sepakat dalam mazhab Imam Syafi'i bukan sepakat seluruh ulama fiqh. Sepakat dalam mazhab Imam Syafi'i mengatakan bahawasanya wajib kena tajdid al-isabah. Okey, dia faham. Hak tempat berlaku khilaf saat itu ketika tidak zahir kesang darah pada pembalut tersebut. Kalau zahir kesan darah pada pembalut. Dah jawani tepi dia. Dah kalau habis bocor belaka. Banyak nak darah. Maka jelah lah. Wajib kena benda. Kena, kena perbaharui. Sepakat. Tanpa ada khilaf. Okey boleh boleh. Okey itu syarat yang pertama. Tempat khilaf adalah apabila tidak zahir darah di atas jawani bil'isabah patuk wa lam tazalil isabatu am mawziha zawalan lahu waq'un dang tidak lari isabah itu ha, kita kata tak lari lah masa lah. zawal gelincir gelecoh matahari gelecoh daripada tengah langit lari daripada tengah langit zawal tidak lari isabah anak guna masa terkadung dia pandai bahasa luar. dia Dok kesok isobah. Ah, ha, tu pasal gaduh kan? Kesok. Peti kesok. Ah, kesok. Dok kesok isobah an mawdi'iha daripada tempatnya. Kang isobah dia ada tempat dia kan? Maksudnya kita letak situ tu tempat dia. Ha? orang puan ni buah. Oh, nothing situ, nothing sini. Masa dipakai isobah. Ha? Jadi kesok isobah. Okey, jelah kesok daripada tempatnya dia kesok gini ada buat kesimpulan Lepas tu kita baca pula dia kesok kalau kesok sikit tak ada masalah okey boleh faham kalau kesok sikit tak ada masalah kalau kesok banyak maka tidak berlaku khilaf hak yang tepat berlaku khilaf adalah hak tepat berlaku khilaf uh, nanti kita baca dulu kita baca dulu dia ha. <tuh>, ingat dah nak bagi update ni Okay, walam tazalil isabah dan tidak kesok. Isabah itu an mawdi'iha daripada tempatnya. Zawalan. Itu uh, maf'ul mutlak bagi tazul. Akan sebagai kesok. Lahu waq'un. Yang ada baginya bagi kesok saat itu waq'un. Waq'un maksudnya kesan yang jelas. Kesan yang nyata. Uh, nampak je ha. Kesok-kesok sungguh. Nampak lagi ha? Jadi pada, kalau kesok sikit-sikit. Maka itu masalah lain. Kita ada kesok banyak, ada kesok kesok sikit. Jadi maksudnya hak tempat khilaf saat itu kalau dok kesok daripada tempatnya akan sebagai kesok hak yang ada kesang yang jelas. Jadi bermakna kalau kesok banyak jelas nampak kesok hak sepatutnya dok tengah jadi siapa ke duduk balik. nak jatuh tu macam ke budak pakai pakai paper ke air kecil penuh. Oh. Dah macam ke budak orang dia. Kasak habis. <laughs> Okey, hak tu tak ada khilaf. Hak yang ada khilaf ni ketika mana? Dok kasak teruk. Sama ada dok kasak langsung ataupun kasak sikit-sikit. Jelah. Jelah kan? Okey. Katanya wa illa dan jika tidak begitu. Sadikan tempat khilaf apabila tidak zahir darah. Jika tidak begitu maksudnya zahir darah ala jawani bil isabah ataupun kesok banyak nah wajib tajdidu bila khilaf wajib tajdid tanpa berlaku khilaf tajdid ai tajdidul isabah tajdid ai tajdidul isabah bila khilaf tanpa khilaf okey anda buat kesimpulan sekali lagi kan tadi kita ada khilaf antara ulama mazhab Imam Syafi'i eh, uh, pada menetapkan hukum adakah wajib pada puan tersebut tajdidkan isabah untuk sembahyang fardu yang kedua. Kalau wuduk tu wajiblah kena tajdidkan wuduk kena buat wuduk semula untuk sembahyang fardu yang kedua. Adakah isabah saat itu wajib dia kena tajdidkan balik ataupun tidak berlaku khilaf. Pandangan yang pertama kata wajib tajdidkan kerana kias di atas tajdid wuduk. Pandangan yang kedua kata tak. Tak wajib tajdid kerana benda kerana tidak ada faedah pun tajdid. Sebab dia sebab kita nak hilangkan naji sedangkan naji masih keluar tak ada faedah pun okey boleh tak ada maksud pun okey jelah ada dua pandangan okey ni berlaku khilaf ia berlaku khilaf ni ketika mana ketika tidak nyata darah pada tepi al-isabah yang pertama yang keduanya isabah saat itu tidak beralih tempat yang mana peralihan tempat saat itu jelas nampak lah, okey boleh faham Ini ni berlaku khilaf tetapi kalau sekiranya nyata kesang darah ataupun berlaku peralihan tempat isabah yang mana peralihan saat ini itu memang jelas nampak maka ketika itu tidak berlaku khilaf dalam wajib mentajdidkan al-isabah nampak orang? kan Nabi sebab wajib tajdid bila khilaf kenapa, kerana apa dia panggil illah pada wajib tajdid bila khilaf لأن النجاسة قد كثرت مع امكاني تقليلها kerana sesungguhnya najis قد uh, كثرت sesungguhnya banyaknya banyak najis banyak najis sampai zahir kesan najis مع امكاني sedangkan mungkin boleh taklilihan mengkurangkannya najis boleh mengkurangkan najis dengan cara memperbaharukan isabah tidak gitu uh, okey abi

Maka untuk kita faham apa hak yang ingin disampaikan oleh pengarang kita Khatib Asy-Syirbini, jadi kita baca dulu matang. Supaya kita tahu dah benda asas perbincangan dia. Okey, boleh faham? Baru kita baca syarah. Kita baca matang dulu eh. Lah. Kita baca matang minhaj hajj dulu. Kata Imam Nawawi, "Walawin qata'a damuha." Sekiranya berhenti darahnya, al -mustahawah. Ba'dal wudu selepas daripada berwudu. Jadi lepas daripada berwudu, darah dia berhenti. Selepas daripada berwudu, darah dia berhenti. Okey, apabila darah dia berhenti, walam ta'tadin qita'ahu wa auda. Padahal tidak beradab. Apa tidak beradab? Ta'tad. Tidak menjadi kebiasaan. Cakap kita tidak pernah berlaku. Itu tidak menjadi kebiasaan. Tidak pernah berlaku lah ia mustahabah. Inqita'ahu berhentinya darah wa dan kembalinya semula darah. Berhenti dan aud apabila aud datang balik. Okey boleh faham? Jelah. Satu. Yang keduanya awi'tadat ataupun pernah terjadilah ia mustahabah. Darah berhenti dan kembali semula wa wasi'a inqita'i dan telus oleh masa berhenti telus wuduan was salata wudu dan sembahyang ketika tu wajibal wudu wajib berwudu okey jelah tak okey kita cuba fahami matang dulu eh Lepas tu kita baru baca syarah okey anda hura dulu eh sekarang ni orang puang dia keluar darah istihabah maka dia basuh kemaluan dia dia letak kapah Lepas tu dia baluk. Dia pun ambil wuduk. Selepas daripada berwuduk, tiba-tiba darah dia berhenti. Okey, boleh faham? Tiba-tiba darah dia berhenti. Darah berhenti, dia uh, ada beberapa kemungkinan. Yang pertama, ni kali pertama dia datang darah istihabah. Kali pertama dia datang darah istihabah. Jadi apabila kali pertama datang darah istihabah, semata-mata darah itu berhenti, batal wuduk dia. Sebab dikirakan syifa. Faham? Lepas tu takut orang kata, eh takut tubik mula kat pergi darah. Tak. Al-aslu al-adam. Faham tak pergi? Al-aslu al-adam. Asal adalah tidak ada. Ketika darah tidak ada, datang semula akan datang tu memang mungkin berlaku. Dan mungkin tak berterusan akan berhenti, mungkin berterusan. Maka kita tengok secara zahirnya darah apabila berhenti maka dia tidak mari semula. Sebab itulah apabila berhenti maka teruk batal wudhu. Okey boleh? Boleh faham? Ini yang pertama. Yang kedua darah berhenti dan ini bukan kali pertama dia datang darah istihabah. Sebelum daripada ini pernah darah, darah berhenti. Ha, Okey boleh faham. Sebelum daripada ni penuh darah dah berhenti. Sebab apabila berhenti dan dia penuh dah datang sebelum daripada ni, maka sebelum daripada ni perlu dijadikan ukuran. Eh, jelah. Hak sebelum daripada ni perlu dijadikan ukuran. Okey, hak sebelum daripada ni darah berhenti. Berhenti saat ni tu dia ada dua kemungkinan. Yang ber, pertama berhenti sekejap dan berhenti eh hak sebelum daripada ni bukan ada dua kemungkinan, ada ketiga kemungkinan. Sebelum daripada berhenti, berhenti teguh Ha, sebelum daripada ni berhenti, berhenti teguh. Lepas sebelum daripada ni memang bulan lepas gitu kau. Ha, uh, 20 hari mari dah berhenti berhenti teguh ha. Tak mari dah. Okey. Jadi kalau sebelum daripada ni berhenti teguh, maka hok ni apabila berhenti kira batal wuduk. Kira berhenti teguh. Sama dengan hok sebelum daripada ni. Nampak dah? Dua kan? Yang ketiga. Yang ketiga sebelum daripada ni berhenti, tapi berhenti mari mula. Ha. Untuk bulan ni berhenti, Tu bulan ni berhenti. Tapi tak tahu bagi mula ke tak. Okey, tak tahu bagi mula ke tak. Sebelum daripada ni penuh. Tak jadi gini. Ha, nah, penuh ni bukan kali pertama datang istihara. Dan sebelum daripada ni kalau berhenti, bagi mula ke tak? Bagi mula. Okey, kalau berhenti, bagi mula kena tengok. Kena tengok kan ni. Tempoh di antara berhenti dengan bagi mula. Telus dah untuk wuduk dan sembahyang. Wuduk katakanlah dua minit. Sembahyang 5 minit. Jadi 7 minit. Teluh tak 7 minit. Hak sebelum daripada ni. Ukuran sebelum daripada ni. Hak ni mungkin berbeza. Tapi kena ambil dulu ukuran sebelum daripada ni. Nah, jelas tak? Oh dia kata tak siapa. Sebab berhenti biasa 3 minit je. Hak lepas dah 3 minit. Sekali pernah berlaku berhenti 3 minit. Oh jadi kalau berhenti 3 minit jadi tidak telus. Sembahyang. Dan. Wudu. Maka tidak batal. Tengok lah sembahyang. Nah, jelas. Nampak tak? Okey, berapa dah? Tiga. Yang keempat. Sebelum daripada ni, apabila berhenti, dia berhenti, dia datang balik, yang mana tempoh berhenti dan datang balik, telus untuk wuduk dan sembahyang. Ketika tu wajib dia kena wuduk semula. Okey, boleh faham? Wajib dia kena berwuduk semula. Sembahyang dalam keadaan dia, suci. Tanpa ada dagoh. Kaki okay, boleh faham. Wajib dia kena buat lagu tu. Dan benda ni kita setuh dah sebelum daripada ni kan? Kamu dah sebelum daripada ni kan? Tapi, berapa kau? Pak eh? Ha? Sekali lagi ya kita buat ulang. Kita ulang. Yang pertama. Orang puan kali pertama datang darah istihabah. Ni kali pertama datang darah istihabah. Sebelum ni tak datang. Tiba-tiba darah berhenti. Jadi apabila darah berhenti sekarang ni, ada kemungkinan berhenti terus ada kemungkinan datang balik okey boleh faham kemungkinan yang paling kuat adalah berhenti terus sebab pada zahirnya apabila berhenti berhenti terus tak ada okay? maka ketika itu batal wuduk dia sebab dia nak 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 nak, nak jadikan hak sebelum daripada ni orang, tak boleh kerana nah, benda kali pertama okey wajib dia kena buat kena basuh lepas tu wuduk balik kan basuh tu sebab dia basuh sebab najis wajib dia kena basuh lepas tu kena berwuduk semula satu yang kedua je dia pernah dah datang darah istihadah sebelum daripada ni hak ni kali ke berapa dah tahu dah tiba-tiba dia berhenti jadi apa bila berhenti kita tanya hak sebelum daripada ni pernah berhenti tak pernah lepas tu mari mula dak Bila berhenti kata dak dah hak lepas sebelum ni kalau berhenti berhenti terus jadi ini pun sama dengan hak sebelum daripada ni berhenti berhenti terus maka wajib batal wuduk dia wajib dia kena ambil wuduk semula. Okey, sebab dia telah berlaku benda syifa. Kan anak -anak tadi kan? Tadi kan ada tadi. Wa ya batulu aydan wuduha bisyifa. Wa in ittasala bi akhiri. Jelas tak? Dua. Yang ketiga. Dia pernah dah datang istihadah sebelum daripada ni. Hak ni ni datang Allah, tiba-tiba dah berhenti. Sebelum ni pernah dah datang istiadah dan sebelum ni pernah berhenti, patu mari mula darah. Okey kita tanya dia. Sebelum ni berhenti mari mula tu dang dok kadar wudu tempoh untuk berwudu dan sembahyang. Dia kata dok dang. Okey, kalau dok dang dok batal. Boleh dia sembahyang hak ni. Yang keempat dang kadar tersebut maka kira batal. Jelas tak? Okey kita baca sekali lagi matang eh. Ha? Lepas tu baru kita baca syarah. Kata, kata dia, kata dia wadawing qata adamuha ba'da alwudu. Sekiranya terputus oleh darahnya selepas daripada berwudu. Selepas daripada berwudu, darah dia berhenti. Walam ta'tadin qita'ahu wa dan tidak berada ia akan terputusnya dan kembali Faham tak? Tidak berada, tidak kebiasaan darah berhenti dan kembali. Maksudnya mungkin ini kali pertama Mungkin sebelum daripada ni beradab berhenti tapi tidak kembali semula eh, faham tak lagi? walam ta tadin kitahu wa auda eh, faham jelah tak mungkin kali pertama dan mungkin dia kali kedua tapi sebelum daripada ni berhenti Nak balik Nak mari mula dah dah faham tak di sini ada dua dah kita faham ni jelah eh dua yang ketiga awi atad ataupun beradalah ia betul datang berhenti dan datang semula pastu wa wasi'a zamanul inqita'u wudu'an salata dan telus masa berhenti saat itu wuduk dan sembahyang jadi bermakna kalau dak teluh hukum lain kalau teluh hukum lain hak yang hukum lain ni ketika mana telus ah ha, faham kalau dak teluh hukum lain, lain jawab bagi lau wajab al wudu' wajib kena berwuduk jelah tak? jelah ha? okey apabila kita jelas masalah tu baru boleh kita baca matan sebab ini payah. Kalau kita tak jelaskan kitab minhaj, Haj, takut tak faham. Syarah dia kat ini. Uh, Muslimi-Muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Uh, jadi untuk uh, pagi ini, kita kena berhenti sini dulu. Uh, jadi insya Allah kita sambung esok. Uh, syarah kepada apa yang kita baca. Uh, hari ini tak sampai semuka pun kita baca. Tak <laughs> sampai semuka. Uh, tapi biarlah ada manfaatnya insya Allah. Uh, Uh, Cuma kan anda nak jawab satu soalan yang diajukan oleh uh, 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 Benda, anda lupa dah Ustaz Zaham dia, tak ingat dah Kena tengok orang panggil, tak ingat uh, uh, Mana? Kejap anda tengok soalan panggil hmm, hmm. si. Yang anda kata nak, nak jawab tu Uh, Okey, Ustazah Marziah Abdul Rahim dikatakan, Ustaz, jika dalam masa menunggu kerana maslahah sembahyang, wuduk terbatal. Wajib ikhtiak semula atau memadai wuduk? Kang, sekarang ni dia boleh tunggu uh, menanti berjemaah kerana itu adalah maslahah sembahyang Kang, Tiba-tiba batal wuduk. Ketuk. Sebagai contoh. Maka apabila ketuk wajiblah dia kena ambil wuduk mula sebab ketuk ni hadah lain. Hadah dimaafkan adalah darah tu saja. Okey, jadi wajib ambil wuduk mula. Soalannya adakah wajib dia kena melakukan ikhtiyat semula? Maksudnya kena buat semula, basuh semula. Lepas tu tok kapah mula, baluk semula. Wajib ke tak? Uh, dalam kitab eh uh, Rawah uh, Rawdatut Talibin juga karangan Imam Nawawi rahimahullahu subhanahu wa ta'ala dia sebut lagu mana? Dia kata wa al khilaf fi law ahdathat bi wa qabla an tusalli. Berlaku khilaf pada permasalahan sekiranya dia berhadas dengan kentuk dan seumpama kentuk sebelum daripada dia sembahyang. Ketuk ke, begok ke, sebelum daripada sembahyang. Berlaku khilaf. Maksud dia berlaku khilaf, kata dia khilaf kan, wajib kena tajdid wudu mengikut al asah muqabil asah eh wajib kena benda uh, tajdid al isabah mengikut kaul al asah manakala muqabil asah tidak wajib isabah baik sama juga kata imam nawawi berlaku khilaf pada permasalahan sekiranya dia berhadas dengan kentuk dan seumpamanya sebelum daripada dia semayang. sebelum daripada semayang, tiba-tiba dia ketuk sama juga sebelum dari dia menanti untuk semayang. Menanti untuk sembahyang kan? Menanti berjemur orang? Sama masalah ni. Sama kan? Jadi bermakna mengikut kaul al-asah sebagaimana wajib dia kena uh, kena uh, memang waktu sepakat lah wajib kena berbentuk semula. Begitu juga wajib dia kena tajidikan al-alih Itu mengikut kaul al-asah. Tapi kalau falau balat wajibat tajididu qapa'ah. Tetapi kalau dia kencing wajib dia kena tajdi putus tanpa ada khilaf di kalangan ulama maksudnya hak yang kata berlaku khilaf saat itu adalah hadat yang selain daripada kencing sebab kalau kencing maka mesti dia kena cara tempat keluar najis kan dia kena basuh kencing jadi kena buat mula sebab dia cabut balik ya? jadi kena buat mula okey boleh faham tak nah, jadi itu jawapan kepada pertanyaan tersebut wallahu alam والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين